And the other Mr. Zul is Hai Redang Urada, Hai Redang. And the other one is Uncle Chong. Uncle Chong, eh? Yeah! Hujan! Eh, Mr. Ahmad! Eh, jangan pegang, nanti ke laut ni. Tak apa. Mr. Ahmad! Jangan diorang ke laut sudah. And we have Mr. Izzat! Our Singapore PSA pilot! So, and now... First part of the day. Okay. And yeah. Right. Settle. Sabar le. Nyanyi lagi sejuk lah. Sejuk-sejuk kan sampai naik lampau pro dia buat je. Aku dah makan dah tadi satu. Nampak acong kan naik besar ni, nampak? Ada. Salam acong bilang. Apa ikan? Alamak. Yes,
Lepas tak? Ya. Lepas. Eh, tak mancing ah? Tak mancing. Hahaha. Ini dapat mana? Tak nampak pun. 800 gram ah. Ya. Aduh, acong tarik. Dia terus tarik. Soal lali. Dah lali lah. Dah lali tak apalah. Tengah bagi lah. Tengah macam bagi lah. Rata selalu. Sambal tu. Tak ada ya. जन्म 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 साथ चलना ही fishing.
Alamak, karang ah. Karang ah. Oh, lawa lah lebih tu. Karang ah. Ui, karang dia lawa. The reef. Tapi itu karang dia tu. Karang dia berapa? Sudah pecah. Sudah picia. Sudah pici ya. Bismillah. Okay. Where's your grandfather, grandmother, granddaughter? Okay. Kerapu manis. Kerapu manis. Mana ya dia?
alasan. Aku tahu dirimu jagoan. Husbandmu ini minta dilelaikan. Tak peduli. How do you, how yang penting hati ue senang. It's okay, why? Apa lagu tadi dia nyanyi? Oh, Cik Izzat dah betul. Dah boleh ikut acong lah. Jadi, jadi that hand lah. Tarap, aku tarap. Oh, pop, pop, pop. Cik, kena kat mulut je ni. Ciduk. Kat mata kecil je. Ni. Cepat sikit. Mana dia minum? Tarap. Ni. Becuk. Becuk, kena kat mata kecil kat hujung dia ni. Ya, usah. Alhamdulillah. Kena dekat hujung ni. Oh, sikit je. Dia dah nampak apa. Okey. Yes sir. Warna-warni. You gotta to keep Singapore safe. The Marine.
Oh, tinggi lah. Dia nampak. Nampak pilot buka baju kan. Alamak. Ni dah level. Ni dah lain level dia cakap kan. Ombak je, ombak. Tak tahu ni apa? Tak api kan? Oi, baji-baji lah. Baji. Uin. Lizard fish. Sedap kan? Tapi sedap pun. Sedap kan? Dia lari. Ada, dia let go sih. Dia dah sedut. Second fish of the day!